ini satu berita paling gembira untuk kerajaan kita yang ada sekarang untuk semua rakyat Malaysia yang kita tunggu-tunggu ada orang kata kerajaan yang ada sekarang ini akan tumbang tapi dari celah mana kerajaan akan tumbang pun saya tak tahu siapa ahli parlimen yang akan lompat parti dan sedia untuk dipecat pun saya pun tak tahu kena anda tahu kalau mereka mengubah haluan mengubah sokongan lompat parti mengubah sokongan mereka dianggap um, melanggar akta um, uh, lompat parti dan akan dipecat daripada menjadi ahli parlimen tapi saya tak tahu siapa 30 ahli parlimen yang akan lompat itu siapa hmm, 50 ahli parlimen yang akan lompat tu sebab sekarang ini ahli parlimen perikatan nasional hanya 74 mau jadi kerajaan dia perlu ada 122 jadi 122 nak dapat itu mereka perlu lebih kurang dalam 50 hmm. mereka perlu 50 ahli parlimen untuk mengubah haluan mengubah sokongan mereka Tapi nak tanya siapa 50 itu <laughs> Ianya bukan mudah saudara-saudara sekalian Ianya bukan mudah seperti petik jari Kalau lah tiada arta untuk lompat parti Ya tentu kita rasa kerajaan dah bertukar minggu lepas tapi oleh kerana ada akta anti lompat parti Kita bersyukur kepada Tuhan Kerana akta ini telah menyelamatkan Parlimen Malaysia Menyelamatkan, menstabilkan kerajaan Itu yang saya pernah kata sebelum ini Mesti ada akta anti lompat parti Kalau tidak, kerajaan tidak akan bertahan Sampai bila-bila Kerana suka-suka saja mereka mengubah Yang kita pula mengundi uh, Macam tiada guna sudah mengundilah kan Sebab kita dah menangkan seseorang itu Dia pindah pula Jadi lebih baik Jangan mengundilah kalau macam itu kan tapi kita bersyukurlah ada akta anti lompat partai. Jadi, berita baiknya hari ini ialah Sabah dan Sarawak berikrar tiada perubahan kerajaan lepas PRN. Ha, karena kita tahu PRN yang berlaku sekarang ini hanya melibatkan enam buah negeri yang ada di semenanjung Malaysia. Di Sabah dan Sarawak tidak ada apa-apa kesan pun. walau macam mana pun perikatan nasional menang di Selangor, kalaupun perikatan nasional menang di Kedah, kalaupun perikatan nasional menang di Pulau Pinang, menang di Negeri Sembilan adakah kesan di Sabah dan Sarawak? Tiada apa-apa kesan, bosku, tiada. Tiada kesan apa-apapun. Apa kesannya? Tiada, tiada. Jalan raya tetap macam sekarang, ada macam pergi ke bulan. Airnya tetap juga dalam proses pembaikan. Ah itulah. Tidak ada perubahannya, bosku. Jadi nak buat apa? Nak nak bubar kerajaan? Buat apa? Nak tak, um, menyastabilkan kerajaan? Lebih baik terus bantu kerajaan untuk stabil. Itu sebabnya Sabah dan Sarawak berikrar tiada perubahan kerajaan lepas PRN. Ini berita buruk untuk Perikatan Nasional. Saya hanya berfikir beginilah apa tawaran perikatan nasional kepada sabah dan sarawak kalau mereka nak memancing sabah dan sarawak untuk mengalihkan sokongan terhadap mereka daripada um, kerajaan perpaduan ni kepada perikatan nasional apa tawaran yang terbaik yang boleh diberikan oleh Muhyiddin Yassin kalau nak tawarkan timbalan perdana menteri dah ada tawarannya kalau nak tawarkan MA63 Anwar lebih cepat lebih tangkas menunaikannya kalau nak tawarkan tentang uh, apa tentang perkara-perkara yang lain yang lebih sensitif, Sabah lagi sensitif, tak setuju dengan perkara yang dibawakan oleh uh, beberapa perkara yang dibawakan oleh perikatan nasional termasuklah isu-isu uh, berkaitan agama, bangsa dan sebagainya. Selain daripada itu saudara-saudara sekalian, Adakah Muhyiddin Yassin sanggup memberikan jawatan Perdana Menteri kepada Sabah dan Sarawak? Itu saja tawaran yang tidak dibuat oleh Anwar Ibrahim, iaitu memberikan jawatan Perdana Menteri kepada Sabah dan Sarawak. Selain daripada itu, hanya um, mungkin kalau Muhyiddin sanggup memberikan lebih daripada 980% hasil di Sabah menjadi milik negeri Sabah. Mungkin itu saja tawaran yang terbaik yang boleh diberi oleh Muhyiddin. Selain daripada itu, tiada bezanya. Itu sebabnya Sabah Sarawak tetap berikrar menyokong Anwar Ibrahim. Seorang pemimpin kanan AMNO memberitahu parti dari Sabah dan Sarawak yang menyertai kerajaan sekarang sudah memberi jaminan tiada perubahan akan berlaku selepas pilihan berlangsung. Uh, menurut anggota Majlis tertinggi, Kerja Tertinggi UMNO, Razlan Rafi, komitmen tersebut dinyatakan sendiri dua pemimpin utama parti yang berkaitan iaitu Premier Sarawak dan juga Ketua Menteri Sabah. Katanya, kedua-dua pemimpin terbabit memberikan komitmen untuk mempertahankan kerajaan perpaduan. Semalam telah diputuskan tema PRN kali ini ialah perpaduan demi kestabilan dan kemakmuran. Premier Sarawak dan Ketua Menteri Sabah mengatakan... Tidak akan ada perubahan kerajaan seperti didakwa setengah pihak walau apapun terjadi. Justru, matematik politik hari ini menunjukkan ia tidak akan membuat kepada berlaku pertukaran kerajaan berdasarkan komitmen diberikan Premier Sarawak dan Ketua Menteri Sabah sebelum ini dalam kempennya menjelang PRN pada 12 Ogos nanti perikatan nasional dilihat membawa naratif bahawa akan ada pertukaran kerajaan jika PHBN berjaya ditewaskan di Selangor, Pulau Pinang dan Negeri Sembilan malah Beberapa pemimpin pembangkang seperti Pengerusi Perikatan Nasional Sarawak Azmin Ali memberitahu penyokong mereka selepas kerajaan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim akan jatuh selepas PRN nanti. Roslan yang juga setiausaha politik Timbalan Perdana Menteri Ahmad Zaida Midi berkata, kepimpinan parti politik dalam kerajaan perpaduan mengutamakan kestabilan dan kemakmuran demi memperjuangkan nasib rakyat. Katanya, mereka tidak lagi mahu melihat rakyat terkesan akibat permainan politik. Sesna pihak Yang ingin kembali ke Putrajaya Jadi saya nasihatkan pemimpin PN Berhentilah membohongi rakyat Kononnya akan ada perubahan kerajaan selepas PRN nanti Kita mahu mewujudkan perpaduan ke semua ahli politik Parlimen untuk mendapatkan kestabilan Dari sudut ekonomi dan masa depan rakyat katanya lagi Sejak 2018 Parti-parti dari Sabah dan Sarawak Selalu menjadi perhatian ramai Bila isu perturuan kerajaan dibangkitkan Hal ini kerana Berdasarkan keadaan semasa, penyertaan dari kedua-dua negeri berkenaan memberi pengaruh besar kepada kedudukan sebuah parlimen atau parti di parlimen. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Selamat petang, salam sejahtera. Rupa-rupanya ini punca perikatan nasional mahu sangat pertukaran kerajaan di Putrajaya dipercepatkan. Wah, wow, ini satu perkara yang menarik yang anda harus wajib untuk menonton dari awal sampai akhir yang akan kita kongsikan yang akan kita ulas berkaitannya. Dipetik daripada Malaysia kini, seorang pemimpin daripada AMNO memberikan pendedahan, mengapa kerajaan, mengapa pembangkang, maafkan saya, mengapa pembangkang um, mahu kerajaan pertukar uh, kerajaan yang sekarang ditukar dengan segera rupa-rupanya menurut seorang pemimpin AMNO. Beliau mengatakan bahawa tak tahan jadi pembangkang, punca perikatan nasional jajai isu pertukaran kerajaan kata pemimpin AMNO iaitu Razlan Rafi. Sebelum kita teruskan ulasan ini, apa pendapat kamu dengan ulasan ataupun dengan pendapat Razlan Rafi ini? iaitu punca utama pembangkang, punca uh, perikatan nasional mahu jajai isu pertukaran kerajaan seperti yang dikatakan oleh uh, Muhyiddin Yassin Kelmarin bahawa akan ada Pertukaran tak lama lagi dan sebagainya Mereka jajah perkara itu Adakah anda setuju apa yang Dikatakan oleh Rajlan Rafi bahawa Mereka tak tahan jadi pembangkang Yalah kan dalam pembangkang ni banyak masalah Uang tak cukup Kuasa tak ada Nak cakap semua benda tak boleh nah, Macam itulah Adakah ini yang menjadi puncanya Perikatan Nasional Mahu sangat kerajaan bertukar Bukan kerana nak semata-mata nak uh, membangun Malaysia Bukan semata-mata mahu um, mem membantu rakyat Tetapi mungkin juga tak tahan jadi pembangkang Saudara-saudara sekalian kita tahu Perikatan Nasional tak pernah jadi pembangkang lama mereka hanya mampu men, uh, sempat ataupun parti bersatu hanya sempat menjadi pembangkang selama beberapa bulan 22 bulan sahaja akhirnya jadi kerajaan melalui tebuk atap tapi selepas itu jadi lagi pembangkang Aha, jadi akhirnya ini kesimpulan daripada Razlan rafi tak tahan jadi pembangkang berbanding dengan datuk sri Anwar ibrahim sebagai ketua pembangkang sekarang anda tahu kerajaan Pakatan Harapan yang ada sekarang ini ialah kerajaan yang telah pun berpuluh tahun menjadi pembangkang. Ha, itu yang namanya meniti jalan berliku untuk mendapat kuasa itu akan lebih dihargai. Ha, lebih mudah. Ha, lebih menghargainya berbanding dengan orang yang mendapat kuasa kerajaan melalui tebuk atap atau cara yang tak terpuji maka itu akan mudah untuk hilang Perikatan Nasional perlu berhenti serta uh, berhe berhenti berbohong. Maafkan saya. Perikatan Nasional perlu berhenti berbohong serta menghasut rakyat. Kononnya akan ada pertukaran kerajaan di Putrajaya sekiranya parti itu menang besar dalam enam pilihan raya negeri pada 12 Ogos nanti. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT Amnu Razlan Rafi berkata pertukaran kerajaan tak akan berlaku berdasarkan beberapa faktor, termasuk komitmen terbaru yang diberikan pemimpin Sabah dan Sarawak. Menurut Razlan, sebenarnya dia berpendapat PN tidak boleh bergerak lama sebagai pembangkang dan disebabkan itu gabungan terbabit berusaha dengan gigih untuk menggugat kerajaan yang ada kini. Jadi Perikatan Nasional janganlah menghasut rakyat kononnya ada perubahan kerajaan pusat sekiranya kemenangan besar buat mereka. Mereka terus membuat dakwaan. Kononnya, ada ahli parlimen ingin bersama mereka, tapi bila kita kira, bila kira, kita, bi, tapi bila kita kira, tengok keadaan semasa dan semua tahu ada akta untuk lompat parti. Sama juga seperti Zuraida Kamarudin, kena saman dan diarah bayar RM10 juta kepada PKR. Kebanyakan parti memang mempunyai perjanjian dengan semua calon mereka, kata beliau. Sebelum ini, Perikatan Nasional memberi gambaran bahawa Kerajaan Pusat akan bertukar selepas Perikatan PRN. Sekiranya mereka berjaya mencapai kemenangan besar di Kedah, Kelantan, Terengganu, Pulau Pinang, Selangor dan Negeri Sembilan. Bagaimanapun ia dinafikan oleh timbalan Presiden PKR Rafizi Ramli yang menegaskan Kerajaan Pusat tidak akan berubah kerana anggapan tersebut sebagai tidak berasas sama sekali. Razlan berkata Perikatan Nasional perlu berhenti membuat dakwaan palsu bahawa mereka mempunyai peluang untuk menguasai kerajaan pusat selepas 12 Ogos nanti. Saya nasihatkan Perikatan Nasional berhentilah membohongi rakyat. Berhentilah membuat caca merda merbah kepada kerajaan hari ini, katanya lagi. Saudara-saudara sekalian ini satu pendedahan yang pastinya akan menarik perhatian anda untuk anda kongsikan dengan semua orang termasuk keluarga dan kumpulan-kumpulan WhatsApp anda, TikTok dan sebagainya. Um, PN perlu berhenti berbohong serta menghasut rakyat kononnya ada pertukaran kerajaan di Putrajaya. Ini sebabnya Perikatan Nasional tak tahan. jadi pembangkang. Saudara-saudara, ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih karena bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Akhirnya, Penoroka sendiri buka mulut, buka cerita berkaitan dengan Felda. Kalau selama ini kita dengar cerita daripada Anwar Ibrahim, cerita daripada Muhyiddin Yassin. Kita tak tahu siapa yang berbohong, siapa yang betul. Kita pun tak tahu siapa yang sebenarnya mengambil kesempatan daripada kesempitan. Namun demikian, selepas Anwar Ibrahim memberikan penjelasan beliau berkaitan dengan penghapusan, penghapusan hutang Felda berjumlah 82 bilion tersebut, maka dengan itulah kita mula terfikir dan kita mula dapat maklumat yang lebih terperinci. Namun Muhyiddin pula cuba mempertahankan diri beliau Ramai orang kata mereka kata kedua-duanya sukar dipercayai kerana memerlukan bukti daripada pihak yang berkecuali. Akhirnya apa yang kita tunggu-tunggu akhirnya muncul. Kita nak dengar sendiri apa kata Penoroka Felda sendiri. Ialah kan kalau Penoroka Felda sendiri yang cakap itu ialah pihak yang ketiga. Jadi apa kata Penoroka Felda? Jom saya sampaikan kepada anda. Peneroka Felda akhirnya dedah perkara sebenar isu hutang Felda yang ramai tak tahu. Anda beruntung, Anda share video ini supaya semua orang tahu bahwa inilah perkara sebenar yang berlaku. Sebagai Ketua Peneroka Felda Kebangsaan, Kebangsaan Felda, saya tampil untuk menceritakan perkara yang sebenarnya mengenai isu hutang Felda, kata Ketua Peneroka Kebangsaan Felda ini. Ketua peneroka uh, peneroka Kebangsaan FELDA memberitahu penghapusan hutang-hutang peneroka adalah perjuangan wakil-wakil peneroka di bawah jawatan kuasa perunding peneroka JKPP yang mana saya sebagai ketua peneroka Kebangsaan terlibat secara langsung kata beliau. Kami melihat 15 tahun FELDA tidak mengeluarkan penyata hutang kepada peneroka. Banyak rungutan dari peneroka ada hutang yang tak wajar. Saya bagi salah satu contoh sepatutnya kata beliau sepatutnya membaca uh, setahun lima kali, tapi Felda buat dua kali. cas hutang peneroka lima kali. Ini salah satu sebab peneroka ragu dan tidak puas hati. Sebab banyak sebab-sebab lain lagi. Selaku Ketua Peneroka Kebangsaan Felda, saya telah berbincang perkara ini bersama pengerusi Felda Tan Sri Idris Jusoh di masa itu. Jalan penyelesaiannya, Felda kena hapuskan hutang-hutang peneroka sehingga 2019. Perkara ini dipersetujui bersama oleh Felda dan peneroka. Felda telah merangka kaedah pemotongan ini. Apabila pemansuhan ini berlaku, Felda telah berjumpa kerajaan di masa itu iaitu yang yang mana Tan Sri Muhyiddin Yassin selaku Perdana Menteri apabila pemansuhan itu berlaku Felda telah hilang punca pendapatan bagaimana nak bayar hutang-hutang bank hutang bank dan KWSB serta lain-lain kerajaan di masa itu telah bersetuju untuk mengeluarkan sukuk RM9.9 bilion dengan jaminan kerajaan dengan mendapat jaminan kerajaan itu, bank-bank telah mengeluarkan pinjaman kewangan untuk disalurkan kepada Felda. Saya sendiri bersama Tan Sri Idris Juso, Presiden MBFM, Presiden KEF dan Wakil dari Pengurusan Felda berjumpa Tan Sri Muhyiddin Yassin di Pejabat Perdana Menteri di Parlimen. Setelah diberi penerangan mengenai suku kini, kami berpuas hati dan mengucapkan ribuan jutaan terima kasih. kepada yang amat berhormat Perdana Menteri pada waktu itu yaitu Muhyiddin Yassin semasa dalam penerangan yang amat berhormat Perdana Menteri berkali-kali bercakap ingat ini bukan percuma kena bayar balik sehinggalah semasa bersalam hendak pulang pun Perdana Menteri masih mengulangi ayat ingat ini kena bayar balik setelah Uh, diberi penerangan mengenai sukuk ini kami berpuas hati dan mengucapkan jutaan terima kasih kata beliau setelah uh, kewangan dapat dari bank-bank Felda -bank, telah membayar segala hutang-hutangnya termasuk untuk Felda memberi saham-saham FGV yang mana sekarang Felda menguasai sebanyak 82% sama ada kerajaan sudah memeterai perjanjian dengan Felda bagaimana suku kini harus dibayar itu kita tidak dimaklumkan dan sehingga habis tahun 2022 masih ibarat menunggu buah yang tak gugur. Apabila kerajaan perpaduan mengambil alih tampuk pemerintahan negara yang diketuai oleh yang amat berhormat Datu Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, beliau telah menyemak perkara ini bersama Kementerian Kewangan. Pada hujung bulan Jun 2023, Perdana Menteri Anwar Ibrahim telah menandatangani satu jaminan dari kerajaan untuk merealisasikan dari perjanjian terdahulu yang mana kerajaan bersetuju untuk membantu FELDA sebanyak RM1 bilion setahun untuk membayar pokok pinjaman FELDA melalui sukuk RM99 bilion. Apabila ini berlaku, FELDA menarik nafas lega. Felda hanya perlu mendapatkan lain-lain sumber pendapatan yang salah satunya dari FGV LLE, Kilang dan sebagainya yang mendapat pendapatan RM1 bilion lebih. Dengan pendapatan ini, Felda boleh membayar gaji kaki tangan, faedah bank, pendahuluan tanam semula peneroka, pendahuluan baja, sarah hidup dan lain aktiviti yang membabitkan kebajikan peneroka mungkin dalam masa 8 tahun felda boleh berjalan seperti biasa dan kembali ke landasan asal penubuhannya semasa majlis sambutan hari peneroka felda pada 7 hari bulan Julai yang lepas Perdana Menteri telah pun meluluskan beberapa peruntukan untuk kesejahteraan peneroka dan felda bantuan kerajaan RM1 bilion setahun untuk membayar hutang sukuk kepada bank bank pokok sahaja ia meringankan beban Felda dan Felda akan menggunakan pendapatan-pendapatan lain untuk kos seperti kos operasi Felda termasuk kebajikan penurka. Perdana Menteri telah meluluskan peruntukan tambahan untuk menyediakan pemasangan lampu-lampu jalan di kesemua kawasan rancangan Felda yang membabitkan 37,012 uh, lampu jalan dengan bayaran-bayaran bil bulanan yang ditanggung oleh kerajaan melalui kementerian terbabit. Saudara-saudara sekalian, apa yang uh, amat menarik sekali ialah apabila Ketua Peneroka uh, Kebangsaan Felda ini melihat ini adalah satu kesungguhan kerajaan perpaduan dan madani untuk membantu Felda dan peneroka. Saya menyambut baik atas usaha ini dan mendoakan semoga Allah permudahkan segalanya kata beliau. Memetik kata-kata Pengerusi Felda yang baru Datu Seri Ahmad Sabri Chek kita ini ibarat tiga tiang Tunku Yang berdiri tegak, teguh dan menerima kawah besar yang berada di atas kita Tiga tiang itu peneroka, felda dan kerajaan Jika salah satu tiang patah, rebahlah kawah di bumi Kata beliau Penuruka, felda dan kerajaan berpisah tiada Kalau felda tidak bernafas, penuruka tidak bernafas Tak kiralah kerajaan manapun Felda adalah lubuk tamadun Melayu Sewajibnya dibantu bila ke berlaku kesusahan saya menyeru kepada semua peneroka dan warganya terus memandang ke hadapan untuk terus kita maju dan berjaya dalam kerbekatan kata beliau. Penulis adalah Ketua peneroka Kebangsaan Felda. Sekian dulu untuk kali ini. Share video ini baru kita tahu rupa-rupanya ini yang berlaku. Bye-bye. Selamat petang. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Petang ini satu pendedahan di mahkamah melibatkan uh, Muhyiddin Yassin benar-benar mengejutkan kita. Ini tentang empat pertuduhan salah guna kuasa Muhyiddin